ketirisan dan pembaziran ayo tumpaskan jenayah keuangan. Tahukah anda sehingga 11 Ogos 2023 sebanyak 91 klinik daif di seluruh negara telah siap dibaik pulih sepanjang tahun ini? Ini adalah sesuatu yang amat membanggakan. Projek pembaikan yang dijalankan antara lain melibatkan naik taraf struktur bangunan, penggantian bumbung, pendawaian elektrik dan kerja-kerja perpaipan. Bagi tahun 2023, Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM) di bawah tata kelola yang baik Kerajaan Perpaduan telah mengenal pasti sebanyak 436 klinik daif yang memerlukan kerja-kerja baik pulih dan naik taraf. Pihak KKM akan terus melakukan audit ke atas fasiliti kesihatan di seluruh negara bagi memastikan kondisi yang lebih baik demi keselesaan dan keselamatan warga kerja serta para pengunjung. Namun, semua ini tidak mungkin akan tercapai sekiranya kerajaan tidak mempunyai dana yang mencukupi hasil ketirisan dan pembaziran yang tidak dibendung dalam pengurusan aset serta pembangunan negara. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menegaskan agenda untuk meningkatkan tata kelola di negara ini akan diteruskan dalam menghapuskan ketirisan dan pembaziran itu. Beliau berkata tata kelola juga merupakan faktor penting untuk menarik pelaburan dan meningkatkan persekitaran perniagaan malah menjaga keselamatan rakyat dan sempadan negara. Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata perkara itu ditekankan semasa pertemuan dengan Ketua Jabatan dan Agensi Penguat Kuasa berkaitan jenayah kewangan di Kementerian Kewangan petang semalam adalah dianggarkan negara mengalami kerugian hasil sebanyak RM5 bilion setahun manakala jenayah keuangan yang menyumbang kepada ekonomi bayangan menyebabkan kehilangan hasil cukai dianggarkan sebanyak RM70 bilion setahun. Memandangkan trend jenayah keuangan yang semakin kompleks, saya arahkan kesepaduan dan kerjasama agensi kerajaan dengan lebih proaktif dan efektif katanya dalam hantaran di laman Facebook beliau malam tadi. Dalam pada itu, Perdana Menteri juga berkata amalan perundangan berkaitan pengurusan aset yang disita dan dilucut hak akan ditambah baik sejajar dengan takbir urus terbaik antarabangsa. Pusat Pencegahan Jenayah Keuangan Nasional NFCC perlu menambah baik operasi pemantauan untuk memastikan usaha ini terus dipertingkatkan, kata Anwar tipetik bernama. Sementara itu, beliau merakamkan penghargaan kepada semua anggota agensi berkaitan yang bertungkus lumus memerangi dan menumpaskan jenayah keuangan selain menyeru kerjasama dan penglibatan rakyat untuk turut serta dalam usaha ini. Adalah menjadi harapan besar buat saya dan seluruh rakyat Malaysia agar kesemua warga dan anggota agensi untuk meneruskan usaha murni ini dan melaksanakan amanah dengan penuh integriti demi mengangkat martabat negara kata beliau ya amanah dan integriti yang tinggi para pemimpin sudah pasti akan dapat memastikan tiada ketirisan dan pembaziran yang berlaku sehingga memungkinkan kerajaan mampu melaksanakan pelbagai projek untuk rakyat sekaligus mampu menyediakan prasarana terbaik untuk seluruh Malaysia Contoh yang paling jelas, pembinaan projek perumahan berpendapatan rendah di kawasan bandar secara tidak langsung membantu golongan B40 dan M40 untuk memiliki kediaman bersesuaian dengan status keuangan mereka akan mampu dilaksanakan. Permintaan untuk rumah yang berharga rendah adalah tinggi terutama di kawasan bandar dan sub-bandar dan ia perlukan perhatian kerajaan. Bagaimanapun, jumlah perumahan yang dibina oleh pemaju adalah terhad, menyebabkan ramai daripada mereka B40 dan M40 bergelut untuk memiliki rumah sendiri, sedangkan ia merupakan satu keperluan utama untuk menjalani kehidupan yang lebih baik. Namun begitu, beberapa perkara perlu diperhalusi kerajaan bagi memastikan pemilikannya kelak benar-benar memanfaatkan individu yang memerlukan agar sekali lagi ketirisan dan pembaziran tidak berlaku. Ini juga merupakan salah satu daripada tindakan bijak kerajaan untuk memastikan tiada berlakunya sebarang ketirisan dan pembaziran dan hasilnya dinikmati rakyat. Kerugian hasil yang dialami negara sebanyak RM5 bilion setahun manakala jenayah kewangan yang menyumbang kepada ekonomi bayangan menyebabkan kehilangan hasil cukai yang dianggarkan sebanyak RM70 bilion setahun amat menyakitkan untuk didengari rakyat namun hasil usaha dan kecekapan kerajaan perpaduan selama menghampiri 9 bulan ini harus dipuji dalam meneruskan penekanan untuk meningkatkan tata kelola yang baik tahniah kerajaan perpaduan madani di sebalik tomahan dan fitnah nasib rakyat terus terbela